Kita lagi belajar siras. Ya. Nikik dia. Nikik dia. Haa, tengok. Haa, tu. Ambil. Pisau. Haa, tu kita ada pisau. Haa, ada kita potong. Okey guys, tu kita satu. Oh. Wah guys. Potong sebelah nak tak? Potong sebelah tu. Oh. Oh guys. Ya. Ha, situ satu-satu. Dah sampai kena. Okay guys, biar Pak Is potong. Pak Is pula. Sebab Pak Is tak boleh. Pak Is tak boleh nampak. Dari sini, dari sini. Okay. Ini guys. Siap. Okay. Kenapa Pak Is? Ya. Potong. Okay guys, potong satu ni. Potong satu ni. Potong satu ni. Siap guys. Dah.